The first thing yang kita nak bincangkan pada pagi ini, Tuan-Tuan dan Puan-Puan, kita nak lihat beberapa aspek faktor. Bahasa yang senang apa ya? Fakta bukan faktor, fakta kajian yang dilakukan di luar negara. bukan di Malaysia? Jadi kita tak tahu di Malaysia macam mana. Tapi di luar negara apa yang berlaku? Contohnya pada tahun 1999 kita tengok sedikit. Uh, background tuan-tuan dan perempuan 1999 uh, di, dikatakan uh, mengikut kajian yang dikeluarkan oleh uh, Institute of Medicine pada tahun 1999 mereka menyatakan bahawa 44,000 hingga 98,000 orang mati setahun pada tahun itu disebabkan oleh uh, medical error ini tahun 1999 tahun 2009 10 tahun lepas itu tuan-tuan dan perempuan kajian oleh Office of Inspector General tahun 2000 2009 mendapati lebih daripada 180,000 manusia mati kerana medical error pada tahun 2013 ada kajian lain pula yang diterbitkan dalam Journal of Patient Safety mendapati tuan-tuan dan puan lebih daripada 440,000 manusia mati kerana medical error dan pada tahun 2020, agaknya berapa tuan-tuan dan puan? Pada tahun 2020, agak-agaknya berapa orang yang mati kerana faktor medical error. Jadi poin dia saya tuan-tuan dan puan pada pagi ni dan pada masa-masa akan datang kita kalau boleh nak sihat-sihat, tak perlu bertandang ke hospital dan sebagainya dan kita tak jadi part of the statistic dan pada tahun 2020 dianggarkan lebih kurang 880 ribu meninggal disebabkan faktor yang sama. Itu saya nak mengajak tuan-tuan dan perempuan pada pagi ini dan pada seterusnya tuan-tuan dan perempuan kita jaga diri, pastikan kita buat benda yang betul-betul berbaloi untuk diri kita dan kita nak tengok aspek-aspek healing yang macam mana yang boleh bantu aspek-aspek kalau bukan healing, aspek-aspek apa yang menyebabkan kita jadi berpenyakit jadi terseksa ada pain dan sebagainya. Jadi pagi ni sampai petang pukul tiga, tiga setengah macam tu kita nak lihat aspek-aspek ni. Jadi panjang ceritanya tuan-tuan puan-puan kita akan ada break sekejap-sekejap dan ada aktiviti yang saya akan minta tuan-puan lakukan dan aktiviti itu akan menyebabkan kita terpaksa keluar, bangun dan sebagainya dan kalau tuan-puan okey tuan-puan boleh uh, follow kalau tak okey tak boleh nak bangun dan sebagainya tak apa tapi kalau bangun benda ni akan jadi impact yang lebih baik berbanding dengan tak buat ha, uh, itu dia tuan-tuan dan perempuan -tuan -tuan. right okey tuan, tuan nampak excited kan eh? excited ke tak excited ha. Huh. itu tentang tentang fakta statistik dan sebagainya tuan-tuan dan perempuan -tuan -tuan. so ada benda-benda lain um, contohnya pada setiap tahun uh, ada 2,800 ni kajian di US bukan di Malaysia 2,800 benda-benda junk food ni candies lah, dessert lah, ice cream lah snack baru dikeluarkan dan masuk ke pasaran tuan-tuan dan puan bayangkan 2,800 setiap tahun ha, sehari berapa tuan-tuan puan sehari kita ada, setahun kita ada 365 hari ni 2,800 makanan-makanan junk ni keluar saya namakan sebagai franken food franken ke frankenstein tapi franken food yang akan keluar dan dia berada lambakan dia berada di market berada di pasaran dan kita lah akan menjadi mangsanya kalau kita teruja tergoda anak-anak kita tergoda dan sebagainya kita akan jadi mangsa dan berbanding dengan 2800 hanya 230 saja makanan yang betul-betul sihat berkaitan dengan buah-buahan dan sayur-sayuran yang keluar. Uh, bayangkan tuan-tuan tak sampai setahun pun. Sehari mungkin bukan satu pun keluar. Hanya 230, kita ada 365 hari. So apa berlaku? So ini yang hmm, tak menarik lah bagi saya kan. Dan satu berita tuan-tuan yang uh, mengejutkan saya bila saya uh, melihat tentang buat sikit research tentang apa yang berlaku pada masa-masa lepas dan sebagainya. Pada 8 April tahun 1999, CEO Nestle, CEO Kraft, CEO Nabisco, tempatnya yang yang apa, sausnya Nabisco, General Mills, Coca-Cola, POKTEN Gamble, berjumpa di satu tempat bernama Minneapolis di US, berbincang tentang endemic, endemic obesity. Oh, bukan pandemik eh. endemic obesity, epidemic abis, epidemic obesity. Bincang. Tapi apa yang menduka ceritakan, bukan mereka bincang macam mana nak tangani isu berkaitan dengan obesiti, tapi mereka berbincang macam mana kita nak tai chi, faham apa ni, tai chi. bila orang tuduh makanan yang mereka keluarkan menyebabkan kegemukan, menyebabkan obesiti, menyebabkan overweight dan sebagainya macam mana nak tai chi, macam mana nak come up dengan naratif yang berbeza yang menunjukkan bahawa makanan yang mereka keluar makanan ni quote quote yang mereka keluar ni tak ada masalah itu yang mereka bincangkan dan uh, uh, siapa jadi mangsa tuan-tuan dan puan kita lah uh, kita jadi mangsa mungkin anak anak-anak kita jadi mangsa tuan-puan boleh tengok dalam slide ni uh, untuk tuan-puan dapat hmm So, benda simple ni tuan-tuan dan puan-puan apa yang sabotaj hidup kita, kesihatan kita, kita sedar ataupun tak, kita suka ataupun tak, kita benci ke, dia akan sabotaj. Salah satunya adalah makanan dan minuman. ni faktor terbesar. faktor terbesar dan ada satu lagi faktor tuan-tuan dan puan dan kita jarang, kita tak perasan sebab kita pengguna, kita tak perasan dan benda yang kita guna ni ada bahan yang dinamakan sebagai uh, triclosan uh, triclosan saya akan tunjukkan pada tuan-tuan uh, apa bahan ni buat dan sebagainya uh, triclosan